Dasar Sains Komputer Tingkatan 1 Bab 3 Algoritma 3.1 Pembangunan Algoritma. Video kali ini akan memberikan pengenalan mengenai algoritma sudokod dan carta alir. Maksud algoritma. Algoritma ialah tata cara yang menyatakan tindakan-tindakan yang perlu dilaksanakan dan juga urutan tindakan untuk menyelesaikan sesuatu masalah. Perkara penting semasa menulis algoritma. Yang pertama, langkah-langkah dalam algoritma perlu ditulis dalam bahasa yang difahami oleh manusia. Contohnya, bahasa Melayu atau bahasa Inggeris. Yang kedua, setiap langkah yang perlu dilaksanakan perlu dihuraikan dengan jelas. Yang ketiga, urutan langkah hendaklah dinyatakan dengan betul. Yang keempat, algoritma mesti mempunyai kesudahan tertentu dalam suatu tempoh masa. Tahukah anda, perkataan algoritma atau algoritm mula disebut oleh seorang ahli matematik iaitu Muhammad Ibnu Musa Al-Khwarizmi yang merupakan sebahagian daripada mahkamah diraja di Baghdad dan hidup sekitar tahun 780 hingga 850 sebelum Masihi. Hasil kerja Al-Khwarizmi juga merupakan yang terawal menggunakan perkataan algebra. Algoritma boleh diwakilkan dalam pelbagai cara iaitu yang pertama, melalui carta alir. Carta alir menggunakan simbol grafik seperti garis lurus, anak panah dan bentuk geometri untuk mewakilkan urutan langkah bagi algoritma yang perlu dilaksanakan. Yang kedua, sudokod. Sudokod memerihalkan langkah-langkah algoritma dengan menggunakan ayat-ayat yang ringkas dan padat. Contoh algoritma. Mari kita lihat situasi satu. Anda ingin meminjam sebuah buku dari perpustakaan. Nyatakan proses yang perlu anda lalui sehingga anda memiliki buku tersebut. Contoh algoritma bagi situasi satu, yang pertama, masuk ke dalam perpustakaan. Yang kedua, cari buku yang dikehendaki. Yang ketiga, jika buku dijumpai, pergi ke kaunter untuk pinjam. Yang keempat, keluar dari perpustakaan. Jadi beginilah algoritma ataupun urutan langkah untuk meminjam buku dari perpustakaan. Contoh sudokod. Mari kita lihat situasi dua. Anda baru berpindah ke rumah baru. Anda ingin memastikan rumah anda selamat dari dicerobohi. Programkan satu sistem security untuk menyelesaikan masalah ini. Contoh sudokod bagi situasi dua. Mula, buka suis penggera. Jika orang melepasi pintu depan, maka loceng penggera berbunyi. Tamat. Jadi, pelajar-pelajar perlu ingat bahawa semasa menulis sudokod, kita mesti
Mulakan dengan perkataan mula dan diakhiri dengan perkataan tamat. Contoh kata alih bagi situasi dua, mula, kemudian prosesnya ialah buka suis loceng. Kemudian pilihannya ataupun syaratnya, terdapatkah orang melepasi pintu rumah? Jika ya, prosesnya ialah bunyikan loceng. Kemudian terus tamat. Jika tidak, maksud jika tidak ada orang melepasi pintu rumah, maka ia akan terus keluar dari carta. Terus tamat. Mari kita lihat makna simbol dalam carta alif. Okay. Simbol oval, ini ialah simbol oval ataupun bujur. Maksudnya mula ataupun tamat. Penerangannya mula dan tamat sesuatu aktiviti. Simbol segi empat tepat bermaksud proses. Ia merujuk kepada aktiviti atau proses. Ini ialah simbol rhombus. Okay, atau simbol diamond. Ia bermaksud ialah pilihan. Iaitu menguji sama ada benar atau salah. Dan anak panah merujuk kepada aliran, iaitu aliran aktiviti. Simbol bulat merujuk kepada penyambung, iaitu menggabungkan aliran yang berlainan. Jika kita ingin menyambungkan sesuatu carta alih kita, maka kita boleh gunakan simbol bulat. Dan ini ialah simbol parallelogram ataupun segi empat selari. Ia bermaksud input atau output. Dan ia merujuk kepada sebarang operasi input ataupun operasi output. Selamat nonton dan selamat belajar.